Kuih muih tradisional Melayu semakin dilupai dan agak sukar untuk mendapatkannya. Malah, generasi muda juga tidak dapat merasai keenakan kuih kegemaran masyarakat dahulu. Justru, Jabatan Pertanian Negeri Kedah mengambil inisiatif untuk mengadakan Festival Makanan Warisan 2024 bagi mengembalikan semula nostalgia kuih tradisional. Antara kuih ialah kuih dangai, lepat bunga cicar dan kuih semelit. Kita adakan bertujuan untuk kita nak menonjolkan kembali makanan-makanan tradisi orang-orang lama kita seperti dangai, lepat bunga cicar, kuih semelit. Selain daripada itu, kita nak mengeratkan kerjasama di kalangan kaki tangan Jabatan Pertanian. Abdul Halim turut mencadangkan lebih ramai usahawan dan agensi terlibat dalam festival pada masa akan datang.